Baik tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi di sebalik Lailatul Qadar ni, bila kita jadikan perbincangan, ya, apa yang dapat kita raih? Ya? Apa yang dapat kita raih? Apakah yang kita dapat Lailatul Qadar ini hanyalah pahala lebih besar daripada 1000 bulan? Setakat itu je ke? Tuan-tuan dan puan sekalian, nombor satu, ya, Lailatul Qadar ini memberikan satu pengertian kepada kita betapa tingginya nilai waktu. Tingginya nilai waktu. Sesuatu yang akan berlaku, yang pasti berlaku, itu kalau kita tidak berhati-hati, dia akan terlepas. Bila kita tidak isi dengan persiapan yang sewajarnya. Begitu dengan Lailatul Qadar. Kita tak tahu. Sama ada malam ini, malam besok, malam lagi 4 hari daripada sekarang. Kita tak tahu. Dia satu misteri yang diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah hendak kita ini menghargai masa dan waktu. Kalau orang yang mengetahui bahawa Lailatul Qadar itu boleh berlaku pada mana-mana malam di antara 10 malam terakhir, dia akan penuhkan ke 10 malam itu dengan ibadat dan ketaatan. Akhirnya, begitulah waktu yang berlalu itu menjadi sangat berharga untuk dia. Begitu dengan kita dalam kehidupan. Kita tak tahu tuan-tuan ya, bila masa kita akan sakit. Mungkin besok, mungkin lusa. Sama ada sakit tu jangkitan wabak ke na'udzubillah ya, minta pertolongan. Kita tak tahu. Entah kita pergi pasar ke, entah pergi supermarket, entah apa berlaku. Allah tentukan kita kena jangkit. Entah kena tengah tolak troli tu, entah silap apa, dah bekas orang yang mungkin ada wabaknya, kita terkena, mungkin terkena. Ya, macam kisah baru ni berita menceritakan di negeri ataupun negara Bahrain. Ya kan? Dalam bulan Ramadan, satu keluarga kumpul untuk berbuka puasa ramai-ramai. Ini satu keluarga semua sihat, 16 orang. Kumpul sekali, habis itu rupanya ada yang bawa wabak. Dan 16 orang dalam keluarga tadi kena jangkitan wabak virus COVID-19. Innalillahi wa inna ilaihi. Tapi kita tak tahu. Ceritanya kita tak tahu bila kita akan sakit. Ceritanya kita tak tahu bila kita akan kehilangan sesuatu nikmat yang sedang ada dalam genggaman tangan kita. Nikmat sakit, nikmat kesihatan, kita tak tahu bila masa boleh hilang. Nikmat harta, kita tak tahu. Bila-bila masa subhanallah dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu sekarang ini daripada wabak COVID-19 yang ada. Kita tak tahu tuan-tuan, puan-puan sekalian. Entah bila, entah minggu depan, entah bulan depan, company kita tutup kedai. Majikan kita terpaksa bankrupt dan sebagainya. Syarikat SIA yang begitu gah sepanjang sejarah lebih kurang 50 tahun. Kali pertama, inilah rugi. Rugi besar pula ratusan juta dolar tuan-tuan. Subhanallah. Siapa gambarkan je satu masa tu syarikat, one of the giants dalam syarikat penerbangan sedunia yang sepanjang sejarah buat untung terus. Kita tak pasti, kita tak tahu. Ini sesuatu yang berlaku di luar kemampuan kawalan kita. Pokoknya, Islam mengajar kita buat persiapan dan ambil semua kesempatan yang ada. Seperti mana kita buat persiapan untuk Lailatul Qadar. Jangan memilih. Buat persiapan. 10 malam, kita isi 10 malam dengan ibadat. Dan kita tak tahu dalam kehidupan kita. Bila masa suddenly semua yang ada ini akan hilang daripada kita. Terhenti. Bila saatnya? Bila datang ajal dan maut. Wallahualam. Saya sekarang buat rakaman ini. Ya kan? Habis ini saya nak pulang ke rumah. Saya tak tahu. Saya hanya dapat serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam perjalanan, apakah saya selamat ataupun tidak. Kalau tiba-tiba Allah tentukan waktu itulah yang namanya hamba-Ku Muhammad Fatris Bakaram ini sampai dah habis expiry date dia. Dipanggil oleh malaikat Israel balik kepada Allah. Saya tak tahu. Jadi kerana benda tu kita tak pasti kan. Benda yang tidak pasti itu bagi seorang insan kalau betul-betul dia nak jaga, dia akan cukup menghargai. Dia akan buat segala persiapan. Dia tak akan leka. Tak nak leka. Tak nak leka. Sebab takut. Takut ketika leka dan lalai itulah. Saat itu, switch off. Dimatikan switch kehidupannya. Ataupun waktu itu dicabut nikmat yang ada dalam kehidupannya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.